Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Waalaikumsalam, madam. Morning, madam. Okay, please make sure that you key in your attendance. So, untuk hari ni kita ada 2 jam, so means key in 2 kali lah. Okay, untuk jam yang pertama ni kita akan fokus kepada kuliah dulu. Kuliah kita ada lagi satu lecture 5 of 5 for chapter 5. Okay, boleh nampak madam punya screen? Boleh, madam. Okay. From previous lecture, kita dah belajar, we have learned subtopic 5.4, application of vector in geometry. Focus on find the equation of straight line, find the equation of plane, and determine the angle between two straight line. So untuk the last part ni, we are going to continue to determine the angle between two plane. Previous lecture kita ada belajar determine the angle between two straight line. Kalau between two straight line, dia involve dengan V vector V untuk line 1, vector V untuk line 2. Now kita continue dengan determine the angle between two plane. Bermaksudnya ada dua plane lah. Macam mana nak cari angle untuk between two plane. And then determine the angle between a line and a plane. Satu line, satu plane. Okay, so maksudnya kat sini angle kita ada 3 lah. 3 case. Untuk angle, nak cari angle kita ada 3 case. Yang pertama, line and line. Yang kedua, between two plane. Yang ni two line lah, maksudnya two line and line. Yang kedua ni two plane, maksudnya plane and plane lah. Plane and plane. And the third one is between line and plane. Dia ada 3 cases lah. Okay. Kalau kita sebut vektor yang relate dengan line adalah vektor V ya. Kalau plane, vektor normal. Okay. And then we are going to learn how to determine the point of intersection between a line and a plane. So nak cari point of intersection between line dengan plane. Okay. So kita tengok dulu part yang pertama, angle between two plane. Okay. Kalau kita sebut nak cari angle, kita akan guna formula apa? Formula adakah dia relate dengan scalar product ataupun cross product? Yang mana satu? Scalar product ataupun vector product? Kalau nak cari angle, kita guna konsep yang mana satu? Dot product, madam. Dot product, which is scalar product lah. Kita akan guna scalar product punya konsep. Okay. So angle between two plane. Okay. Contohnya kat sini dia ada lukis lah. Ni angle ada 2 plane. Cara nak bayang dia macam buku sebenarnya. Macam buku. Kalau okay, bayangkan macam buku awak ni. Okay. Setiap plane tu dia akan ada normal lah. So maksudnya ini plane 1, ini plane 2. So kita nak cari angle between two plane, bermaksud angle di sini. Angle di sini ya. Yang kita kalau tutup ni dia kosong lah. Kalau kita buka ni, angle kat sini yang kita nak. Angle between two plane. So setiap plane tu dia akan ada normal. So normal, sini normal satu normal, sini ada satu normal. So normal satu, plane 1 dengan normal plane 2 tu dia akan bersilang.
So jadi uh, bila bersilang tu bermaksud angle pada normal tu akan sama dengan juga angle between two plane. Kalau Mary lukis, kalau kita tengok gambar rajah di sini, okey, kita colorkan dah. Okey, katakanlah plane satu yang Mary warnakan warna kuning ni. Ni plane satu yang warna kuning ni ya. Dan plane 2 yang dia dah lorekkan ni. Okey. So, plane 1 dia akan ada uh, normal. Okey, normal ni dia dah lukis kat sini. Ni normal dia. Kalau kita panjangkan macam ni lah. Ini adalah normal 1. Lepas tu plane 2 dia ada normal juga. Yang warna biru ni kita panjangkan. Okey, so jadi ini tak nampak sangat ada lukis. Okey, so jadi kalau kita tengok direction, sini direction. Macam ni lah, dia tambahkan. Setelah awak tengok part yang bila dia dah bersilang kat sini, kat sini. So jadi kalau Miriam sebut sebelum ni, kalau nak cari angle, kita mesti make sure dia keluar daripada satu titik. So ini keluar satu pada titik, sinilah dia punya, kat sinilah dia punya theta, yang ni. Sini theta dia. Okay. So jadi kita boleh cari, kita nak sebenarnya theta dia kat sini. Yang ni. Ini sebenarnya sama dengan theta between two normal. So jadi kalau kita nak cari angle between two plane, kita akan cari dia akan relate dengan normal lah. So formula dia akan jadi cos, shift cos N1 dot dengan N2 over magnitude N1 magnitude N2. Okay. So the angle between two plane P1 and P2 is equal to the angle between two normal. Mary dah sebut dah kat sini. Okay. Bayangan awak macam ni angle dekat normal 1 dan normal 2 ni adalah sama dengan angle between two plane yang ni. Yang ni macam tak sama lukisan dia. Okay. Kalau macam Mary sebut tadi bayangkan buku awak ni. Okay, ni buku. Sini angle yang awak nak. Bahagian sini, sini. Angle kat sini. Okay. So, jadi kalau awak ambil pensel, awak lekat ni, dia akan ada satu nombor sini untuk plane 1. Sini untuk plane 2. So, dia akan bersilang. Nombor tersebut akan bersilang. So, angle dekat situ akan sama dengan angle di sini. Okay. Angle pada between two plane. Okay. So, jadi ingat kalau nak cari angle between two plane, dia akan relate dengan normal setiap plane. So, normal 1 dan normal 2. So, jadi nak cari angle dia theta cos negatif 1. Normal 1 dot dengan normal 2 divide by magnitude N1, magnitude N2. Okay. Alright, for example, kalau dia bagi soalan macam ni. Determine the angle between two plane. So, dia ada dua plane. Plane 1 dan plane 2. So, plane 1 dia bagi Cartesian equation 2x minus 3z is equal to 0. And plane 2, negative x plus 2y minus 3z equals to 4. So, ada dua plane dia bagi kat sini. So, kalau kita nak cari angle between two plane, dia mesti relate dengan normal ya. Normal 1 dan juga normal 2. So, jadi kita ada dua plane. Plane yang pertama is 2x tolak 3z sama dengan 0. So, jadi normal dia kita boleh ambil daripada yang inilah, yang depan ni. So, dia akan jadi 2i j dia 0 tolak dengan 3 tolak dengan 3k. Okay. So, jadi normal 1 kita dah dapat is 2i minus 3k. And then untuk plane 2 pula, this is negative x plus 2y
minus 3Z is equal to 4. Ni Cartesian equation juga. So, jadi nak cari dia punya normal 2, normal 2, kita ambil yang dia punya depan lah, constant depan ni. This is actually R dot N kan? R dot N. So, jadi R is X, Y, Z, XI plus YI plus YJ plus ZK. So, jadi for sure N normal adalah yang nombor kat depan ni lah. Negative 1, 2, negative 3 ni. So, dia akan jadi normal is negative I plus 2J minus 3K. So, this is normal 1 dengan normal 2. Okay. So, kita nak angle between two plane. So, bayangan dia sebenarnya macam ni ya. Okay. Let's say ni yang warna hitam ni plane 1. Ni plane 1. Yang Meda lukis ni. Okay. So, ada lagi satu plane. Sini plane 2. Yang warna merah ni adalah plane 2. Okay. Dia macam kotak ni, bayang kotak. Kotak yang kita nak lipat tu kan. Okay. Sekarang ni kita nak angle dekat sini. Angle between two plane. Sinilah theta dia. Okay. Kalau kita sebut angle between two plane, theta ni dia akan relate dengan angle between two normal. So, untuk normal 1 ni, dia ada kat sini normal dia, normal 1. Dia mesti perpendicular with plane. And then, we have a second normal dekat plane 2. Let's say kat sini, this is normal 2. So, jadi angle di sini, angle yang kat sini sebenarnya sama dengan sini. Dia bertindih, tak nampak. Okay. So, ni angle kat sini sama dengan angle di sini. Patutnya Meda jangan lukis ni. Angle yang ini theta ni sama dengan theta kat sini. Sini. Boleh nampak bayangan theta tersebut? Okay. So, jadi kita nak cari theta ni, dia relate dengan angle between two normal lah. So, jadi nak cari theta, formula dia is shift cos N1 dot dengan N2 over magnitude N1, magnitude N2. Okay. So, jadi awak perlu cari N1 dot N2. So, maksudnya kat sini is 2I minus 3K dot negative I plus 2J minus 3K. Okay, cari dulu dot product between N1 and N2. So, this one, 2 times negative 1 plus 0. Ni J dia 0 times dengan 2 plus negative 3 times negative 3. So, then we get negative 2 plus 9, we get 7. And then awak kena cari magnitude 1, N1, magnitude N2. So, kita cari magnitude N1, which is square root. A dia is 2 square plus negative 3 square. So, then we get square root 4 plus 9. 4 plus 9 is 13, square root 13. Okay, so then cari pula magnitude N2. So, magnitude N2 is square root negative 1 square plus 2 square plus negative 3 square. So, 1 plus 4, 5 plus 9 is square root 14. So, now kita dah ada N1 dot N2, magnitude N1, magnitude N2. So, kita boleh cari theta. So, jadi theta is shift cos N1 dot N2 over magnitude N1, magnitude N2. Okay, so maksudnya kalau kita ganti theta is shift cos negative 1, N1 dot N2 is 7 over square root 13
multiply with square root 14. So then theta is equal to, awak boleh tekan calculator, boleh kira lah. Angle should be in degree. So jadi berapa ni? Theta dia suppose is 58.7 degree. Okay, so ingat catat dekat dalam ayat yang awak faham. Kalau nak cari angle between two plane, should be relate dengan normal 1 and normal 2. Kalau angle between two straight line, relate dengan V1 dan juga V2. Okay. Sekarang kita move kepada angle between a line and a plane. Okay. Kalau line and a plane, bayangkan satu kertas. Satu kertas, lepas tu awak ambil lidi katakan. Awak ambil lidi, awak cucuk kertas tu. Dia bayangkan macam tu lah. Okay, bayangkan kalau media lukis. Contoh ni kertas. Ambil lidi. Kalau lidi, awak cucuk, dia tembus kan? So katalah sini titik yang tembus tu. Dia akan, kalau medium, okey lah, ni tembus lah ni. Ni maksudnya tembus lah. Okay, so jadi dia nak angle between a line and a plane. So maksudnya dia nak, kalau sini dia rata kan? Plane tu dia rata. So angle dia kat sini, kat sini. Yang ni yang dia nak, theta ni. Okay, so kalau vektor untuk line, yang relate untuk line adalah vektor V. So direction untuk V adalah dekat sini. Yang ni. Okay, kalau plane dia relate dengan vektor apa? Kalau plane? N. Okay, N mesti perpendicular to perpendicular dengan plane lah. So katakanlah kat sini dia dah buat titik ni, titik yang tembus tadi tu. Kat sini ada satu normal. So normal dia akan ke atas lah. 90 darjah dengan plane. So this is normal. So kalau tengok kat sini, nak cari angle mesti keluar daripada satu titik. So titik sekarang, titik yang ni titik yang tembus ni. So jadi yang kita boleh cari adalah angle dekat sini. Kita buat color lain. Angle di sini. Yang kita boleh cari adalah angle kat sini. Tapi sebenarnya kita nak angle yang warna hijau ni, yang theta ni. So kalau tengok direction between vector V dengan vector N, dia boleh cari dekat sini. Tapi sekarang kita nak theta. Theta yang warna hijau ni. So jadi macam mana nak cari theta? Since kalau tengok normal dengan plane ni 90 darjah, sudut hitam dan sudut hijau ni sebenarnya bernilai 90 darjah. So maksudnya theta akan jadi 9 tolak dengan angle yang warna hitam ni. So jadi, okay, dia kata kat sini the angle alpha between the line and the normal to the plate is given by, ini between line and normal. Yang media lukis warna hitam between ini dia namakan sebagai alpha. So sini alpha ya. Okay. So alpha cara cari dia sama macam tadilah, formula yang sama, skala produk. So cos -1 vektor V dot dengan vektor normal divide by magnitude vektor V magnitude vektor normal. So then dia dapat alpha. So nak dapat theta should be 90 degree minus alpha. So kena tolak Untuk case ni awak kena tolak. So theta is angle between line dengan plane. Yang media lukis dia. Boleh nampak yang media lukis ni? Media lukis Boleh. supaya awak boleh bayangkan dia. Kalau awak nak bayangkan dia, awak ambil lidi, awak cocok, awak tembuskan kertas tu lah. So yang titik yang tembus tu lah titik yang kita nak cerita pasal theta. Okay. So jadi, kalau tengok example tu, dia kata given the straight line L, dia bagi kat sini, ini jenis equation apa untuk line ni? Dia ada X, Y, Z ni, kita panggil apa?
Ada berapa jenis equation untuk straight line? Um, 3 madam. Ada 3. Ini apa? Yang ada x, y, z? Pa parametric. Parametrik kalau T. Ini ada T tak? Tak ada. So ini Oh, adalah Cartesian lah. Cartesian. Yang tak ada T ni, yang ada x, y, z saja, kita sebut sebagai Cartesian. Okay. So this is Cartesian equation of straight line. Okay. And then untuk plane, 2x plus y plus 3z is equal to 9. This is also Cartesian equation, but this is Cartesian equation of plane lah. So dia bagi Cartesian equation of straight line dan juga Cartesian equation of plane. Soalan dia, find acute angle. Find angle lah, acute angle between straight line and plane. So bayangan dia macam yang dia lukis tadi lah. So jadi sekarang dia nak ini katakan ni plane tadi. Ni line. So ni titik dia. So ni vektor V. Okay. So dekat plane dia akan ada normal. Sini normal. So kita boleh cari angle alpha je lah. Sini alpha. Yang warna hijau. Okay. Yang dia nak adalah vektor. Vektor pula. Yang dia nak adalah theta ni. Theta kat sini. Yang warna kuning ya. Theta dia nak theta. So jadi awak boleh cari alpha dulu. Okay. Untuk vektor V, kita boleh baca dia kalau dia parametrik lah. Dia kena tukar daripada Cartesian kepada parametrik. So jadi untuk line, this is L, dia bagi x plus 2 over 4 equal y over negative 3 equal z plus 1 over 5. This is Cartesian equation line. Okay. Sekarang kita nak tukar dia bagi jadi parametrik. So jadi actually this is setiap satu ni sebenarnya adalah T ya. So jadi kita boleh change to T equals to x plus 2 over 4. T equals to y over negative 3. T equals to z plus 1 over 5. So then awak jadikan dia make x as a subject, y as a subject and z as a subject. So then we get x equals to negative 2 plus 4t, y equals to negative 3t, and z equals to negative 1 plus 5t. So jadi vektor V kita boleh baca yang dekat yang ada dekat T ya. So vektor V is 4i minus 3j plus 5k. So this is vektor V yang relate dengan line L. Okay. Dekat lukisan yang Media dah lukis ni, yang line ni ya, ini vektor V, direction dia. Okay, and then untuk plane pula, okay, untuk plane, dia bagi Cartesian equation of plane 2x plus y plus 3z equals to 9. So jadi kita nak normal dia. Normal boleh terus baca lah. Normal boleh baca pada dia r dot n kan. So jadi ambil yang depan nombor-nombor ni lah. So this is 2i plus j plus 3k. So ni adalah normal. So jadi kita boleh cari alpha. Okay, alpha is equal to cos negative 1 v dot n over magnitude v magnitude n. Okay, so jadi cos negative 1 v dot n awak kena carilah. So cari v dot n. So v dot n is 4i minus 3j plus 5k dot with 2i plus j plus 3k. So then you get v dot n equals to 4 times 2 plus negative 3 times 1 plus 5 times dengan 3. So then dot product v dot n we get 8 minus 3. 8 minus 3 is 5. 5 plus 15 is 20.
So jadi V dot N is 20. Okay. So then cari pula magnitude V. Magnitude V is square root 4 square plus negative 3 square plus 5 square. So then you get magnitude V is square root 16 plus 9 plus 25. 50. Okay. Magnitude N is square root 2 square plus 1 square plus 3 square. So then you get square root 4 plus 1 is 5. 5 plus 9, square root 14. Okay, so finally alpha kita boleh kira dia cos negatif 1, 20 over square root cert 50 times dengan cert 14. So jadi alpha should be equals to, tolong kira dapat berapa? Ah, 40.8% ni dia. 40.8 degree. Okay, betul ke? 40.9. 40.9. Okay. 40.9 degree. Okay. So ni adalah alpha yang sudut antara vektor V dan vektor normal. Yang warna hijau yang Beda lukis tadi kat atas ni. Okay. So jadi kita nak theta. Theta kena tolak lah. So jadi tolak dengan. So therefore theta is 90 degree minus dengan alpha. So jadi maksudnya theta equals to 90 degree minus 40.9 degree. So then you get 49.1 degree. So this is your theta lah, kena tolak. Okay, so jadi untuk angle between line dengan plane, awak tak boleh cari terus. Awak kena cari alpha dulu. Dan baru boleh tolak dengan 90. Dia punya theta. So awak kena catat lah. Kena bezakan antara post 3 konsep. Okay. So habis dah angle. Nak cari angle. Now kita move kepada last part. Is finding point of intersection between a line and a plane. Okay. So dia punya bayangan dia adalah yang ini ya. Dekat buku awak pun ada. Dia plane, lepas tu ada satu line yang tembus ni. Okay, titik yang warna merah ni yang kita nak cari. Point of intersection yang warna merah ni yang kita nak cari. Okay, so dia dah sebut ni, if a line passes through a plane, there must be a point of intersection. Yang Mira sebut tadi lah. Let R is equal to A plus dV is a line equation and R dot N equals to D is a plane equation. We substitute equation of line in parametric form into equation of plane in Cartesian form and solve for the value of T. So ini sebenarnya dia punya step. Step dia yang pertama adalah kita kena jadikan equation yang straight line, equation straight line mesti dalam bentuk parametrik. Okay, so boleh tulis lah. First step dia, equation line tu mesti parametrik. Parametrik dia ada T ya. Okay, and then dia akan jadi X in term of T, Y in term of T, Z in term of T. Okay, and then yang kedua awak sub parametrik tersebut X, Y, Z in term of T tadi tu into Cartesian, into equation plane sub parametrik into Cartesian plane. Cartesian equation of plane lah. Okay, masuk dalam Cartesian tersebut. So awak akan dapat T. And then after dah dapat T, awak akan kat sini kita akan dapat T ya. Untuk part sini kita akan dapat T. Okay. And then after dah dapat T, awak sub balik T tu ke dalam parametrik. Sub T
untuk dapatkan X, Y, Z lah. Maksudnya sub T into parametrik. Yang ini kita nak cari X, Y, Z lah. Ini kita punya objektif. We want to find X, Y, Z. Okay. Okay, contohnya example 3. Given the straight line L, dia bagi this is Cartesian equation of line x plus 2 over 4 equals to y over negative 3 and z plus 1 over 5. And the plane 2x plus y plus 2z is equal to 9. This is Cartesian equation of plane. So, soalan dia find an intersection point between straight line L and the plane. Okay, so jadi kalau nak cari point of intersection between line dengan plane, so jadi kita akan make sure straight line tu mesti dalam bentuk parametrik. Yang ini Cartesian ya. This is Cartesian. So jadi daripada Cartesian kena tukar kepada parametrik. So x plus 2 over 4 equals to y over negative 3 equals to z plus 1 over 5. Macam Meda sebut tadi, ini semuanya adalah t ya. So this is t equals to x plus 2 over 4, t equals to y over negative 3, t equals to z plus 1 over 5. So then parametrik dia mesti subjek dia x, y dan z in term of t. So jadi x equals to negative 2 plus 4t, y equals to negative 3t, and then z equals to negative 1 plus 5t. This is parametrik. Ini adalah parametrik. Ini step 1. This is step 1. Dah jadi parametrik. Ni parametrik. Okay. After dah dapat parametrik, kita nak substitute parametrik ni into Cartesian plane. So jadi Cartesian ni step 2 Okay. Cartesian plane adalah 2x plus tak muat. Okay, kita sambung kat bawah dia. Okay, Cartesian nombor 2. Cartesian plane is 2x plus y plus 2z equals to 9. Jadi sekarang kita sub x equals to 2 negative 2 plus 4t, y equals to negative 3t, and z equals to negative 1 plus 5t into let's say ni equation 1 medium buah into 1. So jadi dia akan jadi 2 times negative 2 plus 4t plus negative 3t plus 2 times negative 1 plus 5t equals to 9. Kita gantikan x ini dengan negative 2 plus 4t, y dengan negative 3t, z with negative 1 plus 5t. And then solve for t. So yang ni awak kena solve for t. So we solve for t. So negative 4 plus 8t minus 3t minus 2 plus 10t is equal to 9. So then this is 15t is equal to 15. So then t is equal to 1. So kita dapat t dia sama dengan 1. Okay. Soalan dia nak point of intersection. So jadi awak kena cari x, kena cari y, kena cari z. So jadi langkah ini langkah yang kedua. So langkah yang ketiga kalau tadi adalah sub t into parametrik. So jadi kita sub balik t tu dalam x, y, z tadi. So langkah yang ketiga sub t equals to 1 into x equals to negative 2 plus 4t, y equals to negative 3t,
and z equals to -1 plus 5t. So then we get x equals to -2 plus 4 times 1. This is x equals to 2. Then y equals to -3 times 1. We get -3. Then z equals to -1 plus 5 times 1. We get 4. So finally our point of intersection is, apakah point of intersection kita? 2, -3, 4, madam. 2, -3, 4. Point mesti dalam bentuk bracket, open bracket, dan mesti ada comma ya, comma sini. So this is 2, -3, 4. This is your point of intersection between line and plane lah. Between L and pi. Okay. Alright, so ini cara nak cari point of intersection between line and plane. Dia ada point of intersection ni, dia ada satu case saja. Antara line dengan plane saja. Plane dengan plane tak ada, line dengan line tak ada. Okay, so dah habis lah chapter 5. So untuk jam kedua, okay, untuk jam kedua Medan nak bincang soalan 1, soalan 4 dan soalan 6 kan? Okay, Madam bagi masa kat awak buat dulu sebab sebenarnya ni benda baru sebenarnya. Macam contoh soalan 1 tu, kita baru belajar tadi. So jadi Madam akan bagi masa sampai 9 suku, boleh? Boleh, madam. Awak boleh cuba buat dulu. Nanti 8 suku masuk, 8 suku pula, sorry. 9 suku masuk balik. 9:15 minit masuk balik. Boleh? Boleh, madam. Okay. Kita jumpa lagi 9 suku. Baik, madam. Okay.